Sebab Nisa sebelum ni pun Nisa macam ingat macam Selawat ni just biasa nak macam ingat sunnah macam kalau buat pun tak apa tak buat pun tak apa tapi bila tengok ada ayat pengakuan ni so macam tergejut tau rupanya ayat perintah selawat ni ada dalam al-Quran surah al-azab ayat 56 Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala Ali Sayyidina Muhammadin. Miftahi ba adada ma fi amillah. Salatan wa salam man daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbih. Assalamualaikum dan hai semua. Jadi Alhamdulillah kita jumpa lagi dalam channel The 4444. So hari ni Nisa nak share dengan Pa tentang betapa hebatnya perintah berselawat ni. Okay. So perintah bersawat ni kita akan jumpa dalam surah Al-Ahzab ayat 56. So hampa boleh check dekat Al-Quran ada satu potongan ayat ayat 56 ni tentang perintah bersawat. Sebelum ni Risa sendiri pun Risa tak tahu tau. Kita baca Al-Quran tapi macam sekali lalu kita tak pernah tahu pasal pasal ni lah pasal perintah bersawat ni kan. So sebelum ni Risa ingat macam Selawat ni macam kita nak buat buat tak nak buat sudah macam tu macam tak pentingnya selawat ni sangat so bila ni saya tengok Nisa saya kaji tentang turunnya ayat surah al-azab ayat 56 ni masya-Allah weh hebat hebat sangat perintah selawat ni dan ni saya perintah selawat ni sangat penting bukannya ha asa nak buat buat tak nak buat sudah macam tu tak dia sangatlah penting dan sangat luar biasa bila kita dah bila kita tahu betapa hebatnya perintah selawat ni aa uh, so okey perintah selawat ni sebenarnya diturunkan bila? Bila surah Al-Azhar ayat lima puluh enam ni diturunkan adalah pada bulan Syakban diturunkan kepada para sahabat. So bila bulan Syakban je aa uh, biasanya macam kita akan dengar aa uh, banyak habis kan akan minta akan suruh kita perbanyakkan bersawat pada bulan tu sebabnya itulah sebab bulan Syakban bulan yang diturunkan perintah bersawat. Okey jadi apa dia potongan ayat surah Al-Azab ayat 56 ni So jom kita dengar dulu surah Al-Azab ayat 56. Al-Azab Okay Okey, baik kita dah dengar kan potongan daripada surah Al-Azab ayat 56. So, biasanya ayat ni akan familiar pada setiap hari Jumaat. So, kaum-kaum Adam yang pergi sembahyang Jumaat dia mesti akan sentiasa dengar ayat ni sebab apa? Sebelum khatib nak start khutbah Jumaat, khatib akan baca dulu potongan ayat surah Al-Azab ayat 56. Uh, ha, so benda ni yang memang ayat ni akan familiar lah dengan kawan Adam. Jadi apa yang luar biasanya dalam surah Al-Azhar ayat 56 ni? Satu benda yang Alhamdulillah Nisa Allah izin untuk Nisa faham. Tapi macam nak accept tu lama jugalah. Tapi just just accept je. Terima je. Ah, uh, tapi bila kita faham ni memang ya Allah. Luar biasanya perintah selawat ni untuk kita. Okay ayat surah Al-Azab ni kan yang ni saya faham dia terbahagi kepada dua tau dua apa dua uh, macam terbahagi kepada dua satu ayat tentang pengakuan yang kedua ayat perintah kalau kita faham pasal ayat pengakuan ni kita dah terasa betapa pentingnya selawat betapa luar biasanya selawat sebab apa okey Allah berfirman apa sesungguhnya Allah dan semua para malaikat sentiasa berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kini ayat pengakuan. Allah, Allah buat satu pengakuan yang Allah dan semua para malaikat sentiasa berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Okay, jadi dalam ayat pengakuan ni, bisa tersentuh dengan kata-kata Al-Habib Lufti bin Yahya. Okay, apa kata Habib? Ketika Allah memerintahkan kita untuk solat, mustahil Allah solat. Kau maksudnya apa? Bila Allah perintahkan kita solat, tak ada cerita yang kata Allah ni solat. So jadi ketika Allah perintahkan kita untuk zakat, mustahil Allah zakat dan ketika Allah perintah kita untuk haji, mustahil Allah haji. So tak ada cerita. Setiap perintah macam solat, puasa, zakat, haji kan. Tak ada tak ada cerita yang kata Allah solat kan, Allah zakat, Allah haji. Tapi ketika Allah memerintahkan kita untuk selawat, Allah juga berselawat. Inilah keistimewaan dalam berselawat. Inilah keistimewaan selawat. Bila kita faham ayat ni pun macam Masya Allah, luar biasanya. Luar biasanya pengakuan tentang selawat ni. Luar biasanya perintah selawat ni. Sebab Nisa sebelum ni pun Nisa macam ingat macam selawat ni just biasa. Nak, macam ingat sunnah kan. Macam kalau buat pun tak apa, tak buat pun tak apa. Tapi bila tengok ada ayat pengakuan, Nisa macam tergejut tau. Rupanya ayat perintah selawat ni ada dalam Al-Quran surah Al-Azab ayat 56 sampai ke Nisa rasa kan uh, macam perintah selaw, uh, perintah solat kan, perintah zakat kan semua adalah Al-Quran. So bila perintah-perintah ni ada Al-Quran, Nisa faham yang perintah ni adalah penting. Sangat penting. Sebab tu Nisa cakap bila kita faham pasal perintah selawat ni dalam surah Al-Azab ayat 56 ni, kita akan rasakan yang perintah selawat ni sangat-sangat penting. Sangat penting Dan pengakuan Allah dan semua para malaikat sentiasa berselawat pun sangatlah luar biasa Sebab tak ada pengakuan yang Allah solat, Allah bersakat, Allah haji, Allah sedekah apa. Tak ada pengakuan itu Tapi dalam berselawat ni uh, Allah buat satu pengakuan yang sesungguhnya Allah dan semua para malaikat sentiasa Berselawat kepada Nabi Muhammad SAW So benda ni kalau betul-betul kita hayati dan kita faham yang memang kita akan rasa subhanallah luar biasanya perintah berselawat ni. So dalam uh, ayat yang pengakuan ni juga Nisa ada satu benda yang Nisa tertanya tau. Nisa tertanya, okey, bila bila Allah mula berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Oh, Nisa tak tahu macam mana Nisa boleh tertanya benda tu. So Alhamdulillah Nisa dapat satu jawapan. Allah izin untuk Nisa faham lagi ada satu jawapan yang saya dapat daripada ceramah Tuan Guru Syekh Zainul Aiswi. So, hampir boleh rujuk link dekat description Nisa ada share. Bila ni Nisa just share dengan apa. Bila Allah start berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. So, dalam ceramah yang uh, Tuan Guru Syekh Zainul Aiswi uh, kongsikan, kita ambil satu point untuk kita faham yang Allah ni tiada permulaan dan tiada akhir tak ada mula tak ada akhir. So dalam penerak, dalam perkongsian tuan guru, tuan guru share uh, a uh, tuan guru share tentang nombor lah, nombor kan. Nombor, apa permulaan untuk nombor? Masa tu ni semua macam terfikir kat okey. Nombor ni kosong lah eh, permulaan. Sebabnya so, kosong tu bukan permulaan nombor. Ada negatif satu. Lepas negatif satu ada negatif dua. Macam, haa oh, lah. Macam nombor pun tak ada permulaan kan. Akhir pun tak ada. Tak kata akhir nombor tu pun tak ada macam. Okay. Benda ni just accept dan terima je. Kita faham yang Allah tak ada mula dan Allah tak ada akhir. So apa kata Tuan Guru Syed Zainul Asri? Allah ni tak ada mula. Okay. Jadi sejak daripada tiada permulaan itulah Allah dah berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Maksudnya macam sebelum menciptakan apa? Nabi Muhammad pun boleh cipta. Boleh tercipta apa-apa lagi? Uh, Allah dah berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Sebabnya Nabi Muhammad SAW adalah ciptaan Allah yang paling canggih, yang paling mulia, paling indah, sangat luar biasa. So, bila diserta pasal benda ni pun macam, Ya Allah, Allah, Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Ni kita ni yang diperintahkan untuk berselawat yang banyak dosa, yang macam-macam lagi kan. Tak nak berselawat. Okay. Boleh muhasabah dah kat situ. <laughs> Boleh kita muhasabah kat situ. Yang kita ni penuh dengan dosa. Bila Allah perintahkan berselawat, kita rasa kita, kita meremehkan selawat. Kita rasa selawat ni biasa-biasa saja kita tak rasa betapa pentingnya selawat ni. Ha, nampak betapa dia muhasabah memang macam tu. Sampai ke situlah. Ha, itu baru bab pengakuan tau. Tak masuk lagi bab perintah. So dalam perintah berselawat ni, Allah perintah apa? Wahai orang-orang yang beriman berselawat dan salamlah kepada Nabi Muhammad SAW. So dalam pengakuan ni pun, ada satu benda yang luar biasa adalah yang terpanggil, yang dipanggil untuk berselawat ni adalah orang yang beriman. So yang ini ni dapat daripada perkongsian dari Habib Hasan bin Ismail Al Mudo. Okey. Kata Habib ketika Allah menyuruh selawat bukan kepada semua orang tapi kepada orang yang beriman. Orang yang beriman saja yang disuruh selawat. Sebab apa? Sebab Allah cinta kepada orang yang beriman. So kat sini isfahah yang perintah selawat ni bukan untuk semua orang. Tapi hanya yang dipanggil tu orang beriman. So, kalau kita nak tenggolong dalam orang yang beriman, dalam orang yang dipanggil Allah untuk berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, so kita kenalah berselawat. Betul tak? Kita kena berselawat. InsyaAllah kita akan tenggolong daripada orang-orang yang dipanggil oleh Allah dalam surah Al-Azhar ayat 56 ni. Jadi, dua penerangan tentang surah Al-Azhar ni pun macam misal rasa ya Allah sebenarnya memang sangat-sangat luar biasa. Sangat-sangat luar biasa betapa pentingnya selawat. Ni baru episod satu tau. Episod macam mana turunnya ayat tu? Turunnya surah Al-Hazab tu. Sebab lepas ni ada lagi episod dia, episod dia sebab surah ni kan diturunkan kepada sahabat kan. Jadi sahabat ni macam tak tahu macam mana nak berselawat pada Nabi. Macam mana nak mendoakan Nabi kan. Sebab macam nak bagi salam sahabat dah tahu. Tapi Allah tiba-tiba turunnya surah Al-Azab ni kepada sahabat. Sahabat tak tahu macam mana nak doakan Nabi. Macam mana nak berselawat kepada Nabi. Ah ha, Ini episod kedua. <laughs> episod kedua bila sahabat ni datangi Nabi SAW untuk tanya. Macam mana nak berselawat pada Nabi Muhammad SAW ni kan. Ha, itu nanti lah Nisa share. So untuk hari ni Nisa sharekan masa first episode pertama turunnya surat Al-Azhar ayat 56. Okay jadi kat sini Nisa bukannya usazah tau. Tapi bila Nisa nak tahu sesuatu pasal selawat ni, Nisa kaji benda tu. Nisa cari ceramah semua kan. Nisa nak tahu luar biasanya pasal selawat ni. Nisa tak tahu betapa luar biasa yang selawat ni. So Surah Al-Azab ni pun dah tunjuk luar biasa So, sepasal pengakuan Allah dan semua malaikat sentiasa bersawat. Yang kedua, perintah yang bersawat tu bukan untuk semua tapi yang dipanggil tu hanya orang-orang yang beriman. So, sangat special. Sangat special ayat ni. So, untuk kita yang nak mula bersawat ni kadang-kadang Nisa pun tanya dengan diri sendiri. Untuk apa? Untuk macam kita nak terus berselawat tu kan. Macam, okay kenapa aku berselawat? So ingat balik surah Al-Azhar ayat 56. Okey Allah selawat malaikat berselawat So aku kena lah selawat kan. Aku pun kena selawat sebab Allah perintah. Allah perintah. So orang yang berselawat ni dia sedang mentaati. Dia sedang taat perintah Allah. Dia sedang ikut perintah Allah. Sebab apa Allah perintah wahai orang-orang yang beriman berselawat dan salamlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So orang yang berselawat ni adalah orang yang taat dengan perintah Allah. So kita nak jadi orang tu Kita nak tergolong dalam orang-orang yang Allah panggil, orang-orang yang beriman Kita nak jadi orang-orang yang taat kepada perintah Allah kan So kita kenalah berselawat So tak ada lagi nak rasa yang selawat ni biasa-biasa Penting Selawat ni penting Akan rasa selawat ni sangat penting So Berbanyakkanlah berselawat So untuk perkongsian hari ni ini saja daripada Nisa. Nisa minta maaf segala kekurangan dalam penyampaian Nisa. So, untuk last Nisa nak ucapkan terima kasih banyak-banyak untuk hampa yang dah subscribe channel ni. Alhamdulillah Nisa nampak perjalanan channel ni. Dari first Nisa start Allah mudahkan. Sekalanya Allah mudahkan. Alhamdulillah berkat selawat tu. Lepas tu terima kasih banyak-banyak untuk yang sudi komen sharing uh, pasal selawat eh? yang masuk join dalam group motivasi selawat, sharing, bagi semangat, bagi tips, strategi untuk kita sama-sama untuk perbanyakkan berselawat. So terima kasih semua. Terima kasih banyak-banyak. Okey jadi jangan lupa perbanyakkan berselawat dan ajak lebih ramai lagi orang untuk berselawat. Jumpa lagi the next journey. Assalamualaikum. Terima kasih.